seperti hanyut asmara, asmara yang membara di jiwa. Benar bagai dikata, pujaan hati tak jadi dah. Bukan tuh dicipta, tapi tuh bermegah. Saat dihanyut asmara, asmara yang membara di jiwa. Sudah dia berpunya, bukan untuk dimanja, tapi untuk dimegah. Saat dihanyut asmara, asmara yang membara di jiwa. Hati yang mutar, raga binasa, jaga sampai sedar semula. Hati yang baik, benarkan ia, tenurkan jiwa dan raga. Harus bersulamkan cinta. Sia-sia jika diturutkan hatimu yang terlekat di buai kata-kata palsu. Sia-sia coba dahulu, kena hatiku di belenggu rindu, kena hatiku di belenggu rindu. Itu dia persembahan Yazra dan juga Nita. Terima kasih Nita. Terima kasih. Balik dulu. Bye-bye Nita. Elok-elok Nita. Thank you. Yep. Saya? Silakan Yep. Yep. Tadi Kak Ina nampak macam dah tak malu dah. Cuba. Cuba. Tapi apa-apa pun sikap rambut penyek ni Kak Ina suka. Okey. Ultimate, silakan komen anda. Ini persembahan Yazro yang paling baik saya pernah tengok. Sebab okey bro, mungkin tadi macam ini cakap ada tak confident sikit. Jadi sebab tu mungkin awak pakai spek mata hitam mula-mula. Lepas tu dah confident awak buka, timing awak buka spek mata hitam tu memang best. Awak punya pitching tak ada lari. Cuma kalau mungkin nak diperbaiki, masa awak tengah nyanyi pasal, sebab ni duet dengan perempuan lagu cinta. Kadang-kadang awak belanja, awak tengok dia sikit lebih sikit. Tadi bila awak cerita pasal kamu, kamu, mu, tapi awak tengok kami. Tengok ada sikit kan. Kadang-kadang dia tengok awak, awak tak tengok dia pun. Kadang-kadang dia macam, alamak, bila mamak nak tengok aku. Okay, tapi best. Best, terima kasih banyak-banyak. Persembahan yang best sangat. Terima kasih bro. Terima kasih Ultimate Yip. Ultimate suka performance Yip. Tanya Yip. Okay, baiklah. Kalau anda suka dengan persembahan Yazro tadi, anda boleh mengundi di www.extra.com.my/mentormilenial. Tapi macam biasa, anda hanya boleh mengundi apabila kesemua peserta telah pun membuat persembahan. Syuk! Syuk buat apa, Syuk? Juri dah bagi komen dah.
tu. Nas, Tok Nas, sudikah Tok Nas menjadi rakan dansa saya? Saya tengah tengok Tok Nas ni, saya tengah belanja Tok Nas ni. Come on, Tok Nas. First time tau, kena macam ni ketika live. Tok Nas jangan sampai saya ambil gambar Tok Nas, saya... Tok Nas, tak. Kurang. Tok Nas, nak tanya Tok Nas lah. Tok Nas kalau ajak partner duet, ciri-ciri duet Tok Nas tu perlulah yang macam mana? Saya rasa bila kita nak berduet ni, kita perlu pastikan kita tak bergaduh dengan kita punya partner duet. Kan? Dia bukan battle. Itu kita kena ingat. Bila battle, dia maknanya kita perlu menonjolkan diri kita. Tapi bila kita kata duet, kita kena pastikan kita saling membantu antara satu sama lain. Itu satu, pilihan key sangat penting. Kadang-kadang antara lelaki dan perempuan pada saya yang paling susah ialah untuk settle dalam satu key yang kita sama-sama selesa. Agak cerewet. Itu kalau pasangan duet. Kalau pasangan hidup? Kalau pasangan hidup yang bulat-bulat. Yang bulat-bulat. Saya suka yang bulat-bulat, yang lawak-lawak. Macam itulah saya suka. Lagi Tok Nas? Syuk bulat ke? Syuk bulat ke? Ada setengah bahagian bujur. Okey, Tok Nas. Ya. Lagi satu. Dia orang kata Tok Nas ni karang tau. Ya ke? Bila karang. Tok Nas komen je, kritik je, balik budak-budak menangis gigit bantal. Ya ke? Alah, Syia. Nanti saya pergi bilik dia orang.